Okay, dalam video ni I nak tunjuk another style yang I selalu pakai. Yang selalu tengok gulung-gulung macam tocang kat tepi tu, macam rambut Elsa tu. Itu lagi senang. Itu semua orang boleh try. Kita perlukan shawl and one pin. Yang ni okay. Kita letak. Make sure dia sama panjang. Kali ni kita nak sama panjang. Ambil belakang, pin satu kat belakang, okay, dah ada dua kat belakang ni sama panjang. Okay, kita ikat. Okay, bawa dekat one side. Ini pun ikut preference. Kalau selesa belah kiri, selesa belah kanan. Okay? Okay, dah bawa tu one side. Okay, dua ni kita twistkan dia. Just pusing. Pusing sampai bawah. And then yang hujung ni kita gulung keliling ni, lepas tu selit. Dia macam ikat. Kita macam ikat dekat bawah ni. So, kita lepaskan. Dah siap. Alah, tak nampak. Okay, jap. Tada! Dah siap. The reason why kita ikat dekat bawah ni sebab so that yang gulung ni dia stay. Kalau tak, nanti dia akan gulung jadi asal. Yang ni pun senang and yang ni tak perlukan bun untuk buat. So siapa yang rambut pendek ke rambut panjang, semua boleh pakai macam ni. Kalau nak pakai lah, kalau nak try. So, selamat mencuba.